Pakak-pakak duk kecek gi mari, orang kafir kecek pansen sesa, orang mukmin yang berime kecek. Suka hati bahagia, patu duk wayak je got rau, riang Eh tak ada arah lah orang-orang kafir. Aku royak dah Islam kepada dia, tapi dia tak setimmu tekah duduk atas muka dunia dulu. Sebab tu orang kafir hok duduk dalam ni aku adalah orang rugi rugi bukan diri rugi diri dia saja dak keluarga dia pengikut-pengikut dia siapa hak pasal dengan ketua dia pemimpin dia hak kafe pakak darah-darah masuk di dalam api ni aku terutamanya ketua pemimpin-pemimpin hak -pemimpin dok bawak orang supaya sesak mereka itulah orang yang akan bawa kaum dia, puak dia pergi masuk di dalam api ni aku. Lepas tu puak-puak dia sendiri pun akan mati kepada ketua dia. Sebab mung lah kami ni sesat. Tu hai pengaya, orang -orang, tidak orang-orang zalim tetap di dalam azab sengsara yang sangat pedih. Tidak ada pemimpin, tak ada siapa nak boleh tolong mereka selain daripada Allah. Itulah siapa-siapa yang Allah Taala menyesatkannya wal iazubillah maka tidak ada lagi jalan untuk nak selamat hidup dia ya, terutamanya di akhirat kelak. Ha ni tiga ayat yang saya baca Al-Qiyah Huraidah ni terjemuh siap dah. Cuma tak baca dalam terjemuh dia katanya isi macam mana tapi gambaran yang kita boleh dengar tiga ayat ni gamalah katanya atas dunia macam tu lah yang Allah Ta'ala buat sebagai weti lakon atas dunia semua siapa buat gapo jadi raik ke naik ke jahat ke nangrai ke gotu ke ni semua kalau kita tengok dalam raya dalam gapo banding katanya semua manusia adalah duduk di atas weti belaka sama ada berperani ataupun tidak tidak berperani tiap-tiap orang akan menerima balasan masing-masing bila tu di akhirat mula dengan mati bila mati baru tahu katanya sengoti sungguh tak sungguh tak sengati gapo dia atas muka dunia Allah taala royak kepada orang yang Allah kehendak nak buka pintu hati dia iaitu nya wi hidayah maka Allah buka pintu hati supaya dia kenal Islam dia nak faham Islam dia nak amal dengan Islam nak duduk dalam Islam dan nak mati dalam Islam tu orang yang Allah taala buka hidayah tapi orang yang Allah Taala sengaja tak sibuka pintu hati dia sengaja nak hidup dalam sesak walaupun cerdik bijak pandai setakat mana sekali pun tapi wong dia anak koci dia hak kira katanya nak buka pintu hati tu hak tu tak ada walaupun cerdik bijak ha dunia seribu mak nenek orang panggil ikut boleh royak belaka go tu go ni go tu go ni siapa ke bina bita langit matahari yang royak boleh habis tapi so ya Tuhan tak buka kepada dia iaitu yang Islam sebab tu Islam ni adalah benar, -benar besar benar, benar harganya harga maha bukan main-main lepas tu orang yang ada Islam dah dalam cara hidup dia jangan lepas sama sekali jangan tahu jangan buat main-main ngajilah Islam we reti we dengan hak nabi ngajar sahabat royak oh sahabat turut lepas tu tabiin tabiin siapa ke kita hari ni marilah kita pakat duduk di atas jalan yang betul jangan gelewing jangan gelecoh gelecoh boleh bangun tak apa lagi tapi gelecoh ubah terak tak boleh bangun hak ni buat bandingnya katanya cara hidup yang memang tak betul dah bagi setengah-setengah orang apabila dia supaya nak keluar daripada Islam tu hadiah kepada dia Islam ini tapi dia tak setimo ini tak ada Allah. sebab itulah hidayah duduk di Allah Taala bukan duduk di manusia tengok terjemah dan saya takut saya hurai saat ini takut tak kenal dan memang dia kena ada toklon sikit sebanyak Gapa yang saya hurai Tengok ayat yang ke-44 Dan sesiapa yang disesatkan oleh Allah Nota kaki 1594 Allah jua lah yang memberi hidayah pertunjuk Sebaliknya orang yang sesat Dengan sebab ia memilih jalan yang salah Maka tidak ada sesiapa pun yang dapat memberi pertunjuk Atau melindunginya dari azab Allah Maka klik kepada terjemuh hayat semula eh? Maka tidak ada baginya Bagi siapa tu Orang yang Allah Ta'ala sesak Wala'iyahzubillah Maka tidak ada baginya sesudah itu Sesiapa pun yang dapat menolongnya Dan engkau akan melihat Orang-orang yang zalim semasa mereka menyaksikan azab pada hari kiamat nampak azab di dup depan berkata orang zalim kata apa adakah sebarang jalan untuk kami kembali ke dunia ha, sebab tu dunia ni penting jangan pehel katanya dunia tak penting sebab semua orang nak klik ke dunia belaka apa boleh saya kata semua orang Orang kafe cerak dah. Orang kafe, orang munafik, orang zalim, orang, orang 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 orang. Nak klik ke dunia, nak apa tu? Nak beriman, nak beramal soleh, nak amal salihan inna muqinun. Nak klik ke dunia semula, nak beramal, nak sungguh, nak ngaji, nak sedekah, nak jadi orang soleh, nak, nak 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 nak, nak banyak. Sebab mereka itu sesat selepas daripada mati. Orang yang mati syahid dah pun yang Orang yang mati syahid Sudiak so, manusia yang mati Nak kelik ke dunia juga Sebab apa tu? Nak peres sampai 10 kali Nak mati 10 kali Sebab Tengok nikmat yang sangat besar Bagi orang yang mati syahid Sehingga dia Bercita-cita kalau boleh Nak kelik ke dunia semula <tuh> Apa apatah lagi orang yang sesat orang yang amalan sikit mati dalam Islam dah tapi eh buat apalah hari tu aku ada peluang boleh buat amal boleh sedekah boleh semaya tapi aku buat tamada buat biasa-biasa masa ada tapi tak buat duit dia ada dalam poket tak sedekah. Masa semaya dua rakaat. Tak buat. Celak dah mata tengah malam. Boleh semaya tahajud. Tapi saya aku tidur. Tengok. Sesam belakang di akhirat. Walaupun dia mati dalam Islam dah pun. Dia nak kelik ke dunia semula. Nak buat amal, nak sungguh. Dan minta dengan Allah. Ya Allah, kalau dia boleh aku kelik ke dunia. Aku nak buat amal. Aku nak kelik. Sebab amal kita ya sin dengan kematian walaupun pahala dok siapa lagi bagi setengah-setengah orang yang dia buat kebajikan yang jariah jariah artinya pahala yang berterusan walaupun dia mati dok beribu tahun dalam kubur dia pun siapa lagi pahala kepada dia hak ni duduk di tiap-tiap orang mikir lagu mana wit saitat dia aku dah aku mati nak wui apa, pahala lagu mana kepada aku jangan dia harap kepada anak cucu sungguh tak jangan dia harap kepada anak cucu kita lah ni kita ingat berapa kali kat tok nenek kita mak pak kita hak mati dah kita ingat berapa kali siapa pahala kepada orang-orang tua kita berapa kali kalau kira naik rob dia naik rob pi eh. berapa kali hak, hak kita ingat kepada orang-orang tua kita sebab tu tiap-tiap orang ketika masa dok muda dok gagah ataupun walaupun dia umur banyak dah tapi kena mikir molek katanya nak buat macam mana satu kerongkan ke we boleh kerongkan ni siapa pahala sokmu lepas pada mati kena mikir lagi tu jangan mikir hanya nak perhabis duit kok rasa habis kau janganlah tak molek kau go tu go ni go tu go ni jangan sungguh katanya harta benda kita tapi ini adalah amanah daripada Allah Subhanahu Wa Taala ayat 45 dan engkau juga akan melihat mereka didedahkan kepada neraka dalam keadaan tunduk membisu bokok pala ni orang-orang kafir dah orang zalim dan sebagainya disebabkan kehinaan yang mereka rasai sambil memandang ke menengah itu honyo dengan jalan mengerling mengerling maknanya tak se tengok sungguh kalau tengok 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 pak, pak, paling kat lain lalu orang melayu kita panggil jeling tengok pak pak tak tak se tak se cong ha tu. kerana gerum takut dan orang-orang yang berime pula berkata. Orang berime apabila tahu katanya orang kafir, hak dia kena ataupun dia tak kena. Kenapa orang, -orang berime kata, sesungguhnya orang-orang yang rugi dengan sebenar-benarnya ialah mereka yang merugikan dirinya sendiri dan pengikut-pengikutnya pada hari kiamat. Dengan sebab mereka memilih perbuatan durhaka di dunia. Pilih jalan yang tak betul. Hak ni lah kita kena fikir belakang eh. Nak, nak orang kena fikir nak buat lagu mana dah dakwah orang kafir. Nak sapa Islam walaupun sepatuh kepada orang kafir. Walaupun dia kena tak kena terutama lebih molek lagi orang hak dia kena. Orang hidup si puan ruam ngan ruam dia kena Jale sekali, tak senak seksa sekali, go goni go sekali berlaku, yo ye, yo ye, tapi tak sampai Islam walaupun sepatah. Allah. Nah, ingatlah sesungguhnya orang-orang yang zalim itu berada di dalam azab seksa yang kekal. Akhir sekali, ayat yang ke-40 ni, dan tiadalah bagi mereka sebarang penolong yang dapat memberikan pertolongan kepada mereka selain dari Allah. Tak ada dah. Nak pergi minta tolong dengan siapa? Syafaat yang Nabi tolong tu, dia dapat izin daripada Allah. Bukir katanya Nabi buat gapa gapo syafaat ikut. Lautai Nabi nak buat syafaat kepada siapa-siapa. Tak. -siapa. Nabi dia minta dengan Allah tak anda juga. Wahai Allah, berikanlah kepada aku. Nah. Allah pun goyak isfa' tu syafa' mung syafa' lah kepada siapa yang kamu kehendaki he nabi he Muhammad nescaya kamu diberi izin untuk syafaat Itulah nabi ayat katanya aku akan beri syafaat pertolongan kepada orang-orang di kalangan umat aku hak buat dosa besar ha tu Lepas tu saya nak ke sikit ya pehme orang-orang Melayu kita hak duk wah-wah orang tua zaman dulu. Ya wayak katanya botime amale tu dak? Amale baik pun ada, amale jahat pun ada, tapi berat sikit ya balik-balik apa? Balik, balik jahat. Oh Nabi ambil piah. Nabi ambil was ambil kain serban. Bukan? Wah-wah orang tua dak wayak. Nabi ambil kain serban dia tok atas kelo ambil piyoh dia tak tak kelo ni cerita dongeng belaka tu yang ni ada dah benar ni dalam kepala kita kain serbai duk mana wey kalau kita buat tanya Nabi nak ambil kain serbai nak ambil piyoh dia tak tak kelo ke sikit lagi masa timbai amalan manusia dah tapi Nabi minta dengan Allah subhanahu wa ta'ala yang Siapa yang hampir-hampir nak gelecoh orang masuk dalam api ni aku. Tapi Nabi syafaat lagi kepada orang yang diharap mudah-mudahan kebaik ke dia pun memang bukan sedikit. Tapi di syafaat boleh masuk di dalam syurga. Nah, gitulah. Akhir sekali dan sesiapa yang disesatkan oleh Allah disebabkan pilihannya yang salah. Ini ha, ni uleh sekali lagi. Kita mula dengan ayat wa may berakhir juga ayat 40 ni wa may Siapa yang Allah Taala menyesatkannya maka tidak ada, tidaklah ada baginya sebarang jalan untuk mendapat hidayah pertunjuk. Tak ada. Dia tak Allah, Ta'ala katuk koci pitu hati, maka sinsut. Tak ada dah siapa yang dapat memberi kebaikan dan keselamatan. Wallahu a'lam. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.